別に思える数えながら見つめながら新刊は過ぎてゆく。Selamat pagi dan salam sejahtera. Welcome to my channel Barista Longkang Caster. Okey, hari ini aku berada di Tasik Pedu bersama seorang vlogger juga, More and More Fishing, Mr. Loon. Hello. Let's go. Okey, dan tekong kita untuk hari ini ialah My Air Pedu. Alright guys. Memang mantap. Okey. So, kali ni kali kedua aku datang buat repeat. So, moga-moga kita berasa lah untuk pagi ni. Let's go, jom. Lakasenai koto wo boku wa sujikate ita. Kena. Rugi oh. Hari sungguh. One hour later. Ah, dua-dua sini ambil. Dia tak sangkut. Ibu boleh naik lah. Memang orang tak tahan. Ada bau lagi. Tengok betul-betul dia mau ni ke? Ibu nak baru. Oh, dia naik pula. Hari tunggu. Oh, ibu nak depan. Oh, ibu rasa. Rasa dia makan top ni. Ibu dia naik macam ni. Dia boleh makan top tu. Tentang lah macam tu saya cakap susah. Ibu macam naik macam ni, dia naik macam ni tau. Memanglah dia nak kira kuijak tu. Nah, kuncung sama saya. Eh, kuncung sama saya. Eh, eh, ini siap pun lah. Tu lah. Oh, lu bau keng lah. Oh, tak ada tim. Eh? Tak ada klip betul-betul lah? Ayuh. Ingat dia pergi kas dia tau. Eh, dengar bahasa dekat. Eh, tengok. Eh, you balik berapa tu lah? Tu lah, ayuh. Tak ada klip elok-elok lah. Haa, hari tengok. Rugi satu video. A few moments later. Ayuh. Ini macam saya banyak pressure. Saya bawa 20 pound saja. Ya, okey dah. Tengok sama tuan si doki dan tengok dia kain nak dia buang dengan doki ni. Tapi ini tiap-tiap si cao lah, mesti cao tu lah. Cao lah, tiap mesti cao lah tiap. Cao. Lu dia. Bo pian oh, chi liap gui oh, na ge cheng wo chui oh, ying chui liao jin oh. Chi cao tao sa xiao yi. Ma be de le le retriever. Yong ni zhu be tao. Oh, retriever be tao. Na, ko chi liao lun. Ôi dồi ôi, tiêu đeo. Yeah, Alun sudah kena. Good one. Oh yeah, relax bro. Oh yeah. Ya, toman pertama. Memang lah. Okay lah, main
lepas turun apa ya? Apa? Cantik, cantik, cantik. Anun sudah up. Pertama. Nak sancak tu. Oh, kau kong dia. Okey. Kecik dulu eh, macik apa eh, bopian. Oh, lagi dia mana sign lain-lain ni. Oh, cik lah, pinggir dia. Sekarang saya mau lesen pun tak ada lagi. Tak pinggir lah. Kita uang kau ni lah. Kita pinggang dah, pinggang, pinggang. Mana tepi mana? Sini ah. Agak-agak lah. Oh, putui. Oh, putui. Oh, putui. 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 Besar. Aku pam kuat sangat lah. Dia tu jauh dia tu. Ayo. Oh. Mana lagi, mana lagi. Tu si bohong lagi ya. Tu cemen tim. Cemen, cemen. Hai, duk main pedu lepas ikan ya, mana boleh. Hei, jangan macam buat sama saya, hei. Kacau, hei. Ini kacau. A few minutes later. Oh. Oh, sudah kena. Teng dia, teng dia, teng. Ni boleh menang cumi lo, rasa. Alasa lah. Ada 2-3 lah. A few moments later. Right guys, right, right. Nen pun nen lah. Nen pun nen. Ingat dulu. Oh, akhirnya berjaya. Oh. Cincinnya blok. Oh. Yeah. Dapat juga. Okay, bolehlah pedu. Dah, berjin pulang. Bye-bye. Thank you. Alright guys, ha, kita punya pancingan dah sampai hari ni lah. Ha, matahari naik panas lilit tak boleh tahan. Okay, ada hasil kali ni. Tapi duk cukai lagi aku. Banyak kali cukai. Okay, tak apa. Angin muncak di mana-mana pada Alun. Okay, dan tekong kita. Mak eh perlu. Memang baru lah. Nanti contact number dia saya letak lah. Ya, orang boleh rajuk-rajuk dia untuk
mendapatkan perkhidmatan ya, buat sewa dekat Tasik Perdu. Memang padu weh, top water. Mantap guys. Okey, jumpa lagi.